Assalamualaikum dan hai, anda bersama dengan saya Fahim Zaha. Hari ini saya akan buat satu video yang ringkas untuk mengajar bagaimana meletak tera air pada image dalam iOS. Bagi pengguna iOS, anda pasti cemburu dengan pengguna-pengguna Android yang boleh mengambil gambar dan terus meletakkan tera air yang tertentu pada setiap gambar yang sedang diambil. Kini dengan aplikasi shortcut yang terbina pada iOS, anda boleh tambah tera air pada setiap gambar yang anda ambil menggunakan iPhone. Mulakan dengan Google Search iOS shortcut watermark. Pilih yang pertama iaitu watermark V2.2 siri shortcuts daripada shortcutsgallery.com. Ikuti arahan dan pasang. Kemudian buka aplikasi shortcut. Cari shortcut tersebut. Saya sudah pasang di sini. Ia bernama iOS watermark. Tekan shortcut tersebut. Tunggu ia memuat dan tekan pilih pada library ataupun ambil satu gambar. Sekarang saya akan ambil satu gambar. Selepas ambil satu gambar, tekan Use Photo ataupun pilih Retake untuk mengambil sekali lagi. Ikuti arahan pada skrin seperti memilih logo ataupun logo terbina pada iPhone. Pilih warna logo. Pilih lokasi untuk letakkan logo. Tekan Done. Kemudian anda akan lihat watermark tu telah pun terbina pada gambar yang anda ambil. Kemudian tekan Done ataupun terus kongsi kepada platform sosial media yang anda gemari. Jadi itu sahaja daripada saya Fahim. Jumpa lagi dalam video Aman akan datang. Assalamualaikum.